إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim, Inna iddatash syuhur indallah isna asyara syahran fi kitabillah minha arba'atun hurum. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, sesungguhnya bilangan bilangan bulan yang ada di sisi Allah subhanahu wa ta'ala itu ada 12 bulan. Dalam Islam Allah menyebutkan Al-Quranul Karim dalam setahun ada 12 bulan banyaknya. Minha arba'atun hurum, setengah daripada 12 bulan ini ada dikatakan bulan yang ada kehormatan. Maka kita berada di dalam bulan Sya'ban, satu bulan yang paling banyak Rasulullah berpuasa selain daripada bulan Ramadan. Riwayat hadis daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu berada di bulan Sya'ban, maka sucikanlah hati kamu. Karena Rasulullah pesan dua perkara. Apabila kamu berada di bulan Sya'ban, yang pertama, sucikanlah akan diri kamu. Yang kedua, baikkanlah akan niat kamu. Apabila kita sedang berada di bulan Sya'ban, yang pertama-tama Rasulullah pesan, sucikanlah oleh kamu akan diri kamu. Maka amalan apa yang paling dituntut di dalam bulan Sya'ban untuk menyucikan diri adalah dengan kita banyakkan bertaubat di bulan Sya'ban. Disebutkan dalam kitab Lataif, kata sahibul Lataif, Rajab itu ibarat bulan kita menyemai benih, manakala Sya'ban itu bulan kita menjurus air, manakala Ramadan itu bulan untuk kita tuaikan hasilnya. Bagaimana cara yang dikatakan Rajab itu bulan kita menyemai benih? Yakni masuk bulan Rajab, kita gandakan, memperbanyakkan amal ibadah. Itulah namanya Rajab itu bulan menyemai benih, gandakan amal ibadah apabila sudah masuk bulan Rajab. Apabila masuk bulan Sya'ban, Sya'ban ini bulan untuk kita menjurus air. Lepas semai benih, dijuruskan air. Bagaimana rupa cara dikatakan Sya'ban itu bulan menjurus air? Masuk bulan Sya'ban, banyakkan bertaubat. Setiap hari kita bertaubat di bulan Sya'ban, ibarat air mata yang menitis daripada taubat menyesal, daripada takutkan Allah. Itu ibarat kita siramkan benih yang kita tanam di bulan Sya'ban. Dia akan tumbuh. Benih ditanam, bila tidak disiram, tak akan tumbuh besar. Benih yang ditanam nak membesar, siram air. Bagaimana cara siram air? Masuk Sya'ban, banyakkan taubat. Menitis air mata itu ibarat kita menyembah benih, ibarat kita siramkan gandaan amal ibadah di bulan Rajab. Bila kita nak ambilkan hasil, apabila masuk Ramadan,
bulan untuk kita tuangkan hasil, bulan untuk kita merasai nikmat, kita merasai lazat apa yang kita semai benih di bulan Rajab, apa kita siram di bulan Syaban, kita akan merasai di bulan Ramadan. Masuk Ramadan, rasa manis lazatnya ketika beribadah di bulan Ramadan. Sebab kita sudah semai benih di bulan Rajab dan jurus di bulan Syaban. Nikmatnya dalam bulan Ramadan. Itulah kata Rasulullah SAW, sucikanlah akan diri kamu apabila sudah berada di bulan Syaban, banyakkan taubat. Kalaulah masuk Ramadan baru nak gandakan amal, masuk Ramadan penuh majlis surau, masuk Ramadan baru nak gandakan baca Al-Quran, baru nak tadarus, baru nak tambah sembahyang sunat, nescaya tidak akan merasai lazat manisnya amal ibadah. Di awalnya penuh, makin lama makin kurang, makin lama makin hilang semangatnya. Sebab apa? Sebab tidak disemai benih di bulan Rajab, tidak dijirus di bulan Syaban. Apabila kita mula semai benih, gandakan ibadah, masuk Syaban banyakkan taubat, jirus air, kita akan merasa nikmat di Ramadan. Kalau baru masuk Ramadan baru nak semai benih, ibarat masuk Ramadan gandakan amal ibadah baru nak semai benih, belum sempat besar, belum sempat ambil hasil, terbang dah. Masuk pertengahan Ramadan dah kedengaran dah lagu raya, semangat Ramadan tu hilang. Kita terasa semangat untuk menyambut Syawal, hari raya. Maka belum sempat membesar pohon, kita terbang dah. Sebab tu tak merasai nikmat lazatnya Ramadan. Dimulakan Rajab, kemudian diteruskan Syaban, taubat, akhirnya kita akan merasai nikmat itu di bulan Ramadan. Sebab itulah riwayat hadis daripada seorang sahabat, Abi Umamah radhiyallahu anhu, memesankan kepada kita, diambilkan hadis daripada baginda Rasulullah SAW, apabila sudah berada di bulan Syaban, hendaklah kamu sucikan akan diri kamu. Bagaimana cara nak sucikan diri? Banyakkan taubat di bulan Syaban, ibarat menyemai benih. Yang kedua, kata Rasulullah, pesan Rasulullah, baikkan hati apabila sudah berada di bulan Syaban, memperbaikikan hati. Kalau kita melihat orang lain mendapat nikmat, hati kita tak ada seronok, orang lain dapat nikmat tak seronok, maka tahulah kita dalam hati kita ada satu perasaan sifat hasad, dengki namanya. Baikkan hati ketika masuk bulan Syaban, kita baikkan hati. Apabila kita merasakan diri kita lebih mulia, diri kita lebih baik daripada orang yang lain, kita memandang orang lain lebih hina, lebih rendah daripada kita, maka tahulah dalam hati kita satu sifat namanya takabur, sombong namanya. Masuk bulan Syaban, Nabi pesan baikkan hati. Syaban satu bulan yang cukup mulia, memperbaikikan hati itu. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehari berpuasa di bulan Syaban, Allah berikan ganjaran kita boleh bertaulan dengan Nabi Yusuf dalam syurga. Kita puasa sehari di bulan Syaban, kita boleh bertaulan dengan Nabi Yusuf dalam syurga. Tingginya syurga umat Nabi Muhammad SAW hampir menyemai para anbiya mursalin. Boleh berjiran, boleh bertaulan dengan Nabi Yusuf dalam syurga. Bila sebut tentang Nabi Yusuf, antara yang masyhur tentang Nabi Yusuf, rupa yang cantik. Nabi Yusuf rupanya sama dengan rupa Nabi Adam, dua jalinan rambut. Nabi Yusuf dua jalinan rambut sama dengan Nabi Adam. Cuma membezakan wajah Nabi Yusuf dengan Nabi Adam, wajah Nabi Yusuf seperti badrul tamam, seperti bulan
penuh purnama, bercahaya-cahaya. Itu beza dengan Nabi Adam AS. Tingginya syurga Nabi Yusuf sebab Allah ujikan Nabi Yusuf daripada kecil. Belum sampai umur Nabi Yusuf 7 tahun, sudah dibuangkan oleh saudara adik-beradik Nabi Yusuf dalam perigi. Belum sampai umur 7 tahun, masih kecil, dah khianat saudara ni. Dibukakan baju Nabi Yusuf, dilemparkan dalam perigi. 3 hari duduk dalam perigi dengan tidak berpakaian, dengan gelapnya. Lantas Allah pesankan Jibril bawakan batu supaya Nabi Yusuf tak tenggelam dalam air perigi. Lalu maka Jibril timbulkan batu. Belum umur 7 tahun, sangat-sangat kecil. Kemudian dijual ke Mesir. Allah ujikan fitnah perempuan namanya Zulaikha. Maka tingginya martabat Nabi Yusuf, kita hanya proses sehari kita berberjiran dengan Nabi Yusuf dalam syurga. Nabi Yusuf selain masyhur dengan wajah yang cantik, Nabi yang terkenal menguasai lebih 99 bahasa. Itulah Nabi Yusuf AS, menguasai lebih 99 bahasa. Orang yang berpuasa sehari di bulan Sya'ban, Allah berikan boleh bertaulan dengan Nabi Yusuf, diberikan pahala seperti mana pahala Nabi Ayub AS. Nabi Ayub Allah ujikan 18 tahun sakitnya. Bukan 8 hari, 18 tahun Allah ujikan Nabi Ayub. Permulaan hartanya habis, hangus terbakar. Nabi Ayub di kalangan Bani Israel seorang Nabi yang kaya raya. Iblis minta izin dengan Allah sebab dia beriman, sebab hartanya banyak. Ladangnya beribu, habis, hangus terbakar. Binatang yang ternakan cukup banyak, beribu, hangus, mati. Sabar Nabi Ayub. Iblis minta dengan Allah, dia masih beriman sebab anaknya ramai. Waktu makan, runtuh rumah, serentak semua anak Nabi Ayub mati. Sabar Nabi Ayub. Ketika Nabi Ayub sedang semayang, waktu dalam sujud dihembus iblis, masuk racun bisa, kena penyakit kulit. 18 tahun sabar Nabi Ayub. Ketika lidahnya tidak boleh berzikir, ketika hatinya melalai sebab sakit, barulah Nabi Ayub mintakan doa kesembuhan daripada Allah. Turun maka Jibril berikan buah delima. Orang sakit kulit, maka Jibril berikan Nabi Ayub buah delima. Pesan ke Jibril, naik atas gunung, nanti air yang keluar atas gunung, satu buat mandi, satu buat minum. Akhirnya sembuh penyakit kulit Nabi Ayub AS. Satu ulat jatuh ke darat, Allah jadikan lebah. Manfaatnya madu, penawar segala macam penyakit. Satu ulat jatuh ke air, Allah jadikan lintah, manfaat untuk ambil darah kotor. 18 tahun Nabi Ayub sabar dengan ujian Allah. Kita hanya puasa sehari di bulan Sya'ban, pahalanya seperti sama pahala Allah berikan sebagaimana Allah berikan pahala Nabi Ayub AS. Atau kelebihan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Sehari puasa di bulan Sya'ban bertaulan dengan Nabi Yusuf, pahala seperti pahala Nabi Ayub AS, diberikan pahala seperti pahala Nabi Daud AS. Bila sebut Nabi Daud orangnya tak tinggi, orangnya kecil, orangnya rendah kecil. Antara sifat kegemaran Nabi Daud, suka menunggang kuda, disangkutkan pedang di bahu. Nabi Daud sifat kegemaran suka menunggang kuda. Nabi Daud masyhur dengan suara yang merdu. Apabila baca kitab Zabur,
bila burung melintas pasti jatuh mati. Merdunya suara Nabi Daud alaihissalam. Ketika Nabi Daud alaihissalam baca kitab Zabur, hebatnya Nabi Daud berceritakan syariat dalam kitab Zabur bahasa Kipti, seolah-olah gambaran akhirat itu berada di hadapan mata umat Nabi Daud Bani Israel. Ketika Nabi Daud ceritakan tentang Zabur, pasti ada yang mati. Dia menceritakan tentang akhirat, dia mengupaskan tentang isi kandungan Zabur, pasti ada di kalangan umat Nabi Daud ada yang mati. Itu hebatnya Nabi Daud. Pahala Nabi Daud, kita umat Rasulullah puasa sehari di bulan Syaban, Allah berikan sama pahalanya seperti pahala Nabi Daud alaihissalam. Atau dengan puasa sehari di bulan Syaban, cukup banyak kelebihan yang Allah berikan. Kalau disempurnakan sebulan penuh puasa Syaban, Allah mudahkan sakit sakaratul maut. Kalau dapat puasa penuh di bulan Syaban, dimudahkan, diringankan sakit sakaratul maut. Sakitnya sakaratul maut ini, kalau diambilkan pedang, minta orang libaskan pada tubuh kita 70 kali. Jangan berhenti, ambil pedang dilibas 70 kali. Sakit sakaratul maut lebih lagi. Diambilkan pohon kayu berduri, dilibas, diseret, sakaratul maut itu lebih menyakitkan. Maka apa amalan supaya kita dapat menanggung, diringankan sakaratul maut? Puasa sebulan penuh di bulan Syaban. Lagi pula orang yang puasa penuh di bulan Syaban, kuburnya tidak akan menjadi gelap. Selain setiap malam kita baca Tabarakallazi, amalan kubur tidak menjadi gelap. Melangkah masuk alam barzakh, suatu alam permulaannya sempit, tetapi alam barzakh itu seluas luas, jauh lebih luas daripada dunia lagi. Permulaan nampak zahir, nampak sempit, yang lahat itu sempit. Tapi bila masuk di alam barzakh, alam roh ini lebih luas daripada dunia. Bayangkan jika tidak ada amalan, gelap segelap-gelapnya, dunianya lebih luas daripada dunia tapi gelap. Maka apa amalan supaya dunia itu cerah di alam barzakh? Kita puasa sebulan penuh di bulan Syaban, dicerahkan di alam barzakh. Lagi pula orang yang berpuasa penuh di bulan Syaban, dilepaskan huru-hara malaikat mungkar wa nakir. Dalam berpuasa, sifat yang paling besar sabar. Tak sabar tak jadi puasa. Ramadan ada suasana, semua orang wajib puasa. Syaban tak ada suasana. Bukan mudah nak puasa Syaban. Lalu kedai buka panjang, penuh pula. Kita puasa, dalam keluarga ada yang tak puasa. Maka orang yang berpuasa di bulan Syaban ini, sabar yang paling besar. Ketika sabar itu menaungi tubuh si jenazah di alam barzakh, tidak ada jalan untuk malaikat mungkar nakir bertanya. Marabuka, kata malaikat mungkar nakir, tak ada jalan. Datang sebelah kepala, amalan puasa 90 Syaban duk meninding, tak ada jalan. Duk mungkar nakir datang sebelah kanan, mungkar itu hitam, nakir itu biru. Duk sebelah kanan, tak ada jalan untuk dia masuk. Daripada bawah kaki, daripada kiri, depan belakang. Atau kelebihan orang yang puasa penuh di bulan Syaban, dilepaskan huru-hara di alam barzakh. Lagi pula orang yang puasa penuh di bulan Syaban, ketika Allah bangkitkan daripada kubur dalam keadaan pakaian
tidak telanjang. Kita dibangkitkan daripada kubur. Golongan yang berpakaian ini antaranya para anbiya mursalin, golongan nabi-nabi, rasul-rasul, keluarga mereka dibangkitkan dengan keadaan berpakaian. Dan orang yang puasa penuh di bulan Syaban ketika dibangkitkan daripada kubur ada pakaiannya. Kita nak berjalan menuju daripada mahsyar bukan 2-3 hari. Nak berjalan, nak mencari Nabi Adam, nak mintakan syafaat bukan 2-3 bulan, bertahun. Nak menanti daripada mahsyar bertahun-tahun. Nak menunggu giliran dihisapkan nanti di hadapan Allah bertahun. Bayangkan kalau tidak ada pakaian, alangkah malunya dengan kita dengan Allah. Kita nak berhimpun di padang mahsyar untuk bertemu Allah Azza wa Jalla, tak ada surat benang pun bertubuh. Walaupun tak memikirkan tentang soal aib, orang sebelah tak pandang sebab hanya memikirkan dosa, tapi kita merasakan diri kita malu dengan Allah. Sebab di padang hari kiamat kita akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Ke apa amalannya? Iaitu kita puasa penuh di bulan Syaban, dibangkitkan dalam keadaan berpakaian. Allah tutupkan aib kemaluan kita, atau mulanya diberikan khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah SAW sedang duduk dengan para sahabat, bainana nahnu julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kami sedang duduk dengan Rasulullah SAW, kata para sahabat radhiyallahu anhum, maka datang seorang laki-laki yang tingginya tidak seperti tinggi kami, yang lebarnya tidak seperti lebar kami. Bermakna dia bukan orang Arab. Kata sahabat, apabila dia berbicara dengan Rasulullah, kami tidak faham bahasanya, tidak kami mengetahui bahasanya. Maka Rasulullah SAW bertanyakan kepada orang laki-laki tersebut. Kata laki-laki ini, aku merupakan umat Nabi Isa alaihissalam. Begitu ajib bagi Rasulullah SAW, apa yang menyebabkan umurnya panjang? Nabi Isa dinaikkan ke atas langit sampai zuhur Rasulullah lebih 500 tahun. Bermakna umur laki-laki ini menjangkau lebih 500 tahun. Panjang umurnya. Maka kata laki-laki ini, dulu aku berkhidmat dengan Maryam. Laki-laki ini dulu dia berkhidmat dengan Maryam. Maryam dibesarkan dalam Masjid Baitul Maqdis, dibuatkan satu kamar bilik sebelah mimbar. Ketika Maryam mula dewasa, ditiupkan ke Jibril, masuk roh, mengandung anak laki-laki namanya Nabi Isa alaihissalam. Gelarannya Ruhullah. Ketika Maryam melahirkan Nabi Isa di Baitul Laham, kata laki-laki ini, aku berkhidmat dengan Nabi Isa. Daripada Maryam dia berkhidmat dengan Nabi Isa. Ketika Nabi Isa mula tumbuh dewasa, sehingga dilantikkan Isa menjadi anbiya mursalin, kami beriman, kata laki-laki. Satu hari laki-laki ini berjalan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai satu tempat, kelihatan satu bukit yang cukup tinggi. Kemuncak bukit itu mengeluarkan cahaya, bersinar-sinar cahaya keluar seperti permata jauhar yang berwarna putih. Maka Nabi Isa munajat, mintakan izin dengan Allah SWT, diberikan mereka kekuatan supaya boleh naik sampai ke puncak bukit. Sekelip mata mereka sudah berada di puncak bukit tersebut. Minta izinlah Nabi Isa dengan Allah untuk mengetahui perihal tersebut. Maka Allah mengizinkan Nabi Isa untuk berkata-kata dengan bukit. Ya Jabal, kata Nabi Isa, wahai bukit, limadha, kenapa
engkau mengeluarkan cahaya. Kata dalam kata bukit, ada dalam aku ini seorang syekh laki-laki yang sudah beramal ibadah beribu tahun lamanya. Teringin Nabi Isa nak berjumpa dengan laki-laki tersebut. Diizinkan Allah, akhirnya bukit itu terbuka. Keluarlah seorang laki-laki, rupanya tidak seperti rupa kami, kata Nabi Isa AS. Wajahnya berkeluarkan cahaya sehingga menembusi bukit-bukit tersebut. Kata Nabi Isa, daripada umat siapakah kau? Kata syekh ini, aku merupakan umat Nabi Musa AS. Lebih panjang umurnya, beribu tahun. Apa yang menyebabkan umur kau panjang? Kata Nabi Isa pada syekh ini. Kata syekh ini, ketika kami beriman dengan Nabi Musa AS, Nabi Musa bacakan kitab Taurat bahasa Ibrani kepada kami. Maka ada disebutkan dalam kitab Taurat tentang seorang Nabi yang sangat-sangat istimewa. Itulah namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diberikan kelebihan kepada umatnya. Kita umat Rasulullah cukup banyak kelebihan. Sebab apa? Sebab adanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Musa bacakan Taurat menceritakan tentang lebihnya kita menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata laki-laki syekh ini, teringin aku supaya menjadi salah seorang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia minta, wahai Musa, kata syekh ini, minta doalah, mohonlah dengan Allah supaya aku ni termasuk golongan orang yang menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa pun teringin untuk bersama-sama menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa munajat dengan Allah, teringin untuk melihat Allah. Wa kallama Allah Musa takliman. Nabi Musa boleh berkata-kata tapi tidak boleh melihat. Nabi kita lebih daripada berkata-kata. Kata di Isra Mi'raj, bertemu dengan Allah, tidak ada hijab walaupun satu. Rasulullah melihat zat Allah Azza wa Jalla. Rasulullah melihat sifat Allah Azza wa Jalla. Kata Allah pada Musa, fa'in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kalau bukit ini kekal pada tempatnya, wahai Musa, engkau akan boleh melihat aku. Akhir Allah baru tajallikan nurnya saja, baru dizuhirkan nur. Nabi Musa sudah pingsan, bukit itu hancur, bermakna tidak diizinkan Allah. Nabi Musa walaupun boleh berkata-kata, tetapi terhijab Nabi Musa dengan Allah lebih 70,000 hijab. Yang menghijabkan Nabi Musa dengan Allah lebih 70,000 hijab. Istimewanya kita umat Rasulullah, ada dua waktu yang diberikan kegembiraan untuk umat Rasulullah berpuasa di Ramadan: ketika berbuka, ketika hari kiamat. Ketika hari kiamat bertemu dengan Allah. Ketika berbuka, apa yang gembiranya? Bukan juadah puasa, bukan nikmat makan minumnya. Yang menjadikan umat Rasulullah itu gembira ketika hampir buka puasa, tidak ada hijab antara kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Allah Azza wa Jalla. Nabi Musa lebih 70,000 hijabnya. Itu istimewanya. Kerana itulah kata syekh ini, Allah perkenankan permintaan doa Nabi Musa. Maka aku, kata syekh ini, aku berada dalam bukit, umurku dipanjangkan, aku beramal ibadah supaya aku menjadi sebahagian daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi Isa alaihissalam, apabila Nabi Isa melihat umurnya beribu tahun beramal ibadah, tak ada dah.
amal orang yang hebat. Mana engkau ni, kata Nabi, seorang syekh hebat amal. Tak ada dah orang lain yang aku mengetahui, engkau lah amal yang hebat. Maka Allah turunkan wahyu kepada Nabi Isa AS. Kalalah umat Rasulullah hanya puasa sehari di bulan Sya'ban, lebih aku kasih daripada umat Nabi Musa beribu tahun amal ibadah. Kita hanya puasa sehari di bulan Sya'ban, lebih baik daripada ibadat Nabi Musa yang beribu tahun lamanya. Istimewanya Allah berikan kepada kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehari saja berpuasa di bulan Sya'ban. Kalau sebulan penuh, lebih lagi. Maka jangan kita menghilangkan pahala jadi kita mengerjakan amal ibadah. Idfin wujudaka fil ardil khumul faman nabata mimma yudfanu lam yatimma nitajuhu. Apa kata Imam Ibn Athaillah Al-Askandari? Kuburkanlah diri engkau di dalam bumi yang tersembunyi. Fama nabata mimma yudfanu, maka sesuatu yang ditanam bukan daripada sesuatu. Fama nabata mimma yudfanu, sesuatu yang tumbuh, sesuatu yang tumbuh bukan daripada hasil kita tanam, lam yatimma nitajuhu, tak akan sempurna hasilnya. Bila kita mengerjakan amal ibadah, sembunyikan. Kenapa disembunyikan amal ibadah? Anna fadla amal sirri alal amal jahri sab'ina di'fan, sabda Rasulullah SAW. Amal yang dikerjakan secara sir tersembunyi 70 kali ganda lebih baik daripada amal yang dikerjakan secara jahar, nyata, terang-terangan. Kita kerjakan ibadah di waktu malam dalam bilik, tak ada orang yang mengetahui, disuratkan malaikat Raqib Atid atau kiraman katibin, amal sir itu 70 gandaannya. Fala yuzalu bihi syaitan, Nabi menyebutkan syaitan sentiasa akan datang. Bila kata la yuzalu, sentiasa, bukan 2, 3, 4 kali, sentiasa syaitan akan datang. Bila mengajak amal sir, apa syaitan, untuk apa syaitan datang kepada kita? Dia akan bisik supaya kita ingat apa yang kita kerjakan amal secara tersembunyi, supaya kita ingat. Untuk apa? Supaya kita ceritakan pada orang lain. Yuzakiruhu linnas, supaya diceritakan amal itu pada orang yang lain. Bila kita cerita, seronok, hati rasa senang. Orang lain tahu nilai kebaikan kita, hati rasa senang. Orang lain tahu aib keburukan kita, kita rasa tak seronok. Bermakna hati kita ini ada masalah, dikuasai oleh hawa nafsu. Kali pertama kita ceritakan amal kepada orang yang lain, orang lain tahu amal kebaikan kita, dipadamkan amal 70 kali ganda, dituliskan amal itu amal jahar 10 gandaan saja. Amal yang kita buat secara terang-terang di hadapan manusia hanya 10 gandaan saja. La yuzalu bihi syaitan, syaitan sentiasa datang. Kalau baru cerita kali pertama, syaitan tak akan datang. Jumpa sahabat lain pula, teringat, terasa nak ceritakan amal yang kita buat waktu malam, terasa nak ceritakan amal yang kita sedekahkan. Ketika orang lain mengetahui, kali kedua kita ceritakan, dipadamkan amal jahar, amal terang-terangan 10 gandaan, dituliskan amal itu amal orang yang riak.
tidak ada pahalanya, bahkan dijanji azab seksanya. Sebab kita cerita seronok tak orang lain tahu? Seronok. Bila cerita kebaikan kita, kita rasa seronok orang tahu. Kalau orang tahu keburukan, malu rasanya. Maka dipadamkan kali kedua, amal itu amal orang-orang riak. Jangan penat kita mengerjakan ibadah, kita menghilangkan pahalanya. Sebab itulah kata Imam Ibn Atta'illah, idfin wujudaka fi ardil khumuli, sembunyikanlah, kuburkanlah keberadaan engkau dalam bumi yang tersembunyi. Ketika nak menjalankan amal ibadah, dua cara. Yang pertama, bukan di hadapan manusia. Kita amal ibadah bukan di hadapan manusia. Yang kedua, jangan diceritakan amal kita pada orang yang lain. Kalau tak mampu buat di rumah, kita buat di madrasah, surau masjid, itu lebih baik. Jangan ditinggalkan terus. Buat depan orang ramai kan, takut riak. Riak lah kan, sum'ah. Buat ke rumah, sampai rumah langsung tak buat. Tidak ada kekuatan. Mujur ada niat nak berumah, cuma tidak ada kekuatan buat di surau masjid, itu mujur. Kalau langsung tak ada niat, memang sampai di rumah langsung tak terhenti untuk menjalankan amal ibadah. Di hadapan manusia rajin, boleh mengaji 3-4 muka, nak sembahyang sunat sampai 6-10 rakaat. Di rumah langsung tak terlintas nak buat amal ibadah, maka dalam hati itu ada sifat yang tersembunyi, namanya munafik namanya. Jangan sampai ada sifat munafik dalam dirimu. Kita ada niat nak buat di rumah, cuma tak ada kekuatan, itu mujur begitu. Bukan tak niat dah, tapi pengaruh yang terlampau kuat, tak berdaya. Maka kita buat di surau, kita buat di madrasah, kita buat di masjid. Itulah, jangan kita menghilangkan pahala. Penat kita berpuasa, habis, tak ada manfaat hasilnya. Penat bangun malam, penat amal ibadah, hilang pahala itu. Katanya saya nak berikan contoh, saya ceritakan, orang lain boleh ikut amal ini. Kalau dia cerita rasa seronok tak? Kalau orang lain tahu amal dia, kalau dia rasa seronok, bermakna itu ada hawa nafsu. Amal itu akan hilang, amal sir, tulis amal jahat. Cerita lagi, seronok dia. Dipandang amal sir, dituliskan amal riak. Bila masa kita boleh cerita, kalau maki dan puji itu sama di hati. Orang puji sama kalau orang maki. Hari ni kalau orang puji, kita rasa seronok. Orang maki, orang tegur, berubah muka. Orang tegur, kita berubah. Belum maki ni, baru tegur, dah tak diterima. Bermakna hati itu belum bersih. Maka jangan dibukakan amalan kita kerjakan secara sembunyi. Kena pasti itu ada hawa nafsu. Itulah manfaat yang kita buat amal secara sembunyi. Lebih lagi kita nak masuk bulan Ramadan, kita berada di bulan Syaban. Cukup banyak nama Syaban. Bulan Syaban ini bulan Allah tentukan antara orang hidup, orang mati, orang sihat, orang sakit. Bila kita minta doa, apa doa yang ulama anjurkan pergi kita nak minta dalam bulan Syaban? Oleh kerana bulan ini bulan penentuan, Allah tentukan siapa hidup siapa mati, mintalah panjang umur. Mudah-mudahan Allah tak padamkan senarai nama orang hidup, dituliskan nama senarai orang mati. Kerana bulan ini bulan penentuan, di mana nisfu Syaban Allah tentukan. Maka mintalah kita termasuk golongan umur yang Allah panjangkan supaya berada dalam taat. Oleh kerana bulan ini bulan penentuan, siapa yang sihat, siapa yang sakit beralam setahun, mintalah kita masuk golongan orang yang sihat afiat.
Minta doa, banyakkan minta doa, masuk golongan orang yang sihat afiat. Yang ketiga, doa yang dianjurkan bagi kita minta bulan Syaban, kalaulah Allah takdirkan mati tahun ni, kita minta Allah matikan matilah husnul khatimah, mati dalam keadaan Allah ambilkan roh dalam keadaan baik. 3 doa yang dianjurkan bulan Syaban: minta panjang umur, minta sihat afiat, kalau mati minta mati husnul khatimah. Minta panjang umur, mudah-mudahan boleh berjumpa dalam bulan Ramadan. Cukup banyak nama di bulan Syaban. Ada setengah namanya Lailatul Qismah. Bulan apa? Bulan Lailatul Qismah. Malam apa? Malam Lailatul Takdir. Pembahagian. Kalau nama tu orang ahli syurga, setiap nama satu daun di Sidratul Muntaha. Pohon Sidratul Muntaha itu satu nyawa, satu daun ada namanya. Kalau dia ahli yang saadah bahagia, gugur daun itu, nama itu keluar cahaya, tahulah malakut maut Israel, orang yang mina ambil nyawa ini orang yang ahli syurga. Sebaliknya na'uzubillah, kalau daun itu gugur, kalau dia ahli syakawah, ahli neraka, ada garisan hitam berada di bawah namanya. Maka tahulah Israel, dia ni ahli syakawah, ahli neraka, na'uzubillah. Maka malam dia namanya malam Lailatul Qismah Abi Takdir. Cukup banyak namanya. Ada namanya malam itu malam apa namanya? Lailatul Takfir, bulan untuk Allah. Takfir ini penghapusan. Bulan Allah hapuskan dosa. Ada dosa dihapuskan seminggu. Kita beramal seminggu, dosa Allah hapuskan. Ada dosa Allah hapuskan setahun. Kita beramal setahun Allah hapuskan. Ada dosa diamalkan kan, lebih 1000 bulan dalam seminggu. Itulah Jumaat. Malam Jumaat dikafarahkan dosa selama seminggu. Malam nisfu Syaban dikafarahkan dosa selama setahun. Di bulan Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan, 80 tahun lebih. Maka nama malam itu malam Lailatul Takfir namanya. Malam bulan penghapus dosa. Ada namanya Lailatul Ijabah. Bulan apa ni? Bulan Ijabah namanya. Kenapa disebutkan bulan Ijabah? Kerana Allah makbulkan doa orang yang berdoa di bulan Syaban. Perayaan malaikat itu 2 malam. Yang pertama malam nisfu Syaban, malam Lailatul Qadar. Perayaan Malaysia itu siang 2 hari, Idul Fitri, Idul Adha. Raya malaikat malam, raya maksud siang. Raya malaikat nisfu Syaban, Lailatul Qadar. Maka malam itu namakan Lailatul Ijabah. Allah memperkenankan doa dan tidak dihijab. Malaikat sibuk malam itu, bawa turun naik. Sehingga ada riwayat menyebutkan di malam nisfu Syaban ni, binatang-binatang seperti ikan, mereka juga turut berpuasa. Mulianya Syaban nak menggambarkan kemuliaan, keistimewaan yang Allah berikan kepada kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyaklah namanya kan. Lailatul Bara'ah namanya, Lailatul Syafa'at namanya, Lailatul Jaizah namanya, Lailatul Ta'zim, Lailatul Rujhan, Lailatul Ghufran, Lailatul Itki, Lailatul Niran. Cukup banyak nama-nama dalam bulan Syaban. Mudah-mudahan Allah terimakan amal ibadah. Kita bertemu bulan Ramadan insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Sebelum kita berakhir, kita baca surah Al-Mulk.